Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya di Leila Khadir dalam Berita Semasa. Projek pembinaan terusan di Kemaman yang dijadualkan Januari tahun depan mampu meminimalkan kesan banjir di daerah tersebut. Pengerusi Jawatankuasa Kebajikan Pembangunan Keluarga Pembangunan Wanita Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri Hanafi Ahmad berkata sejumlah RM300 juta ringgit diperuntuk Kerajaan Persekutuan bagi membina Sungai Tiruan selebar 250 meter dengan kedalaman 2 meter. Ujar beliau, fasa satu pembinaan yang mengambil masa 2 tahun itu akan dijalankan di bahagian darat sebelum diteruskan ke kawasan sungai. Pertembungan sungai Air Putih dan Cerul ketika hujan lebat telah mengakibatkan limpahan air sungai ke kawasan perumahan penduduk berhampiran sebelum ini. Beliau ditemui selepas mengagihkan barangan keperluan di Pulau Redang sebagai persediaan peralihan monsun timur laut yang dijangka hujung bulan ini.